Macam ni lah tuan-tuan. Yang pertama sekali, dia kata saya terima WhatsApp. Saya pun terima WhatsApp. Saya pun terima WhatsApp. Jadi apa isu dia? Jadi WhatsApp ini menunjukkan memang Anwar Ibrahim nak minta supaya saya sokong beliau lah. WhatsApp tu Anwar Ibrahim bagi ke? Ataupun ada orang lain yang dikatakan, so orang lain lah, orang tu kata dia ejen kepada Anwar Ibrahim. Orang itu kata, kamu boleh buktikan ke? Soalan saya kedua, WhatsApp pun orang yang kena jawab. Kenapa kalau betullah peristiwa itu berlaku, dia tolak? Kenapa dia tolak ataupun tidak berlaku transaksi tersebut? Kenapa? Sebab saya tahu kenapa. Saya tahu kenapa. Saya harap Wan Saiful Wan Jan dedahkan kenapa dia tidak ataupun transaksi ataupun benda itu tidak berlaku. Adakah kerana dia tolak kerana prinsip? Ataupun sebenarnya dia ada datang tetapi sesuatu berlaku menyebabkan dia terpaksa, transaksi itu tidak berlaku. So betul lah Is, maknanya bahawa memang ada wakil Anwar Ibrahim berjumpa dengan Wan Saiful Wan Jan. Saya kata perjumpaan itu ada, tetapi saya tak kata dia adalah wakil Anwar Ibrahim. Tapi dia menyatakan bahawa Anwar kena sokong Pemex. Mungkin dia wakil Bukit Gantang, mungkin dia wakil Gua Musang, mungkin dia wakil apa orang kata daripada geng-geng yang anti kepada PAS atau Bersatu. Mungkin. Siapa kata dia wakil kepada Perdana Menteri? It can be anyone. So it's your, the burden is on you, the onus is on you. Beban adalah kepada anda untuk membuktikan bahawa orang wakil ejen tersebut adalah daripada Perdana Menteri. Hanya kerana anda tunjuk WhatsApp, tengok WhatsApp ni ada, WhatsApp ni menyatakan sekian. WhatsApp itu daripada Perdana Menteri ke WhatsApp itu daripada orang yang dikatakan ejen Perdana Menteri? Baru 2-3 hari lepas saya dapat satu WhatsApp tuan-tuan, eh? Tiba-tiba dia kata, saudara, ya, lama orang ni tak WhatsApp saya, tiba-tiba WhatsApp. Saya minta tolonglah. Tolong apa? Saya kereta sekarang ni tengah tersadai, saya perlukan 1,500. Boleh tolong back in tak? Nama betul, nombor telefon betul, muka betul. So kalau saya bank in, kemudian rupanya saya dah kena tipu, boleh tak saya saman orang yang muka dalam WhatsApp tu? Boleh ke tak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab itu scammer is. Exactly, itu scammer. Entah, mungkin Wan Saiful Wan Jan ni dia kena scam. Kan, Wan Saiful Wan Jan kena trap. Mungkin. Tetapi bila dia bawa usul tersebut ke dalam parlimen, seolah-olah Perdana Menteri lah yang orang kata apa, menawarkan perkara tersebut. Itu satu tuduhan jahat. Dan itulah yang dibawa ke jawatan kuasa parlimen. Saya ada WhatsApp. Ya, saya pun ada WhatsApp. Jadi, what's your point? Dalam masa yang sama, MPN boikot Dewan Rakyat serentak waktu rehat makan tengah hari tadi. Anggota Dewan Rakyat dari Blok Pembangkang keluar beramai-ramai meninggalkan sidang hari pertama tengah hari ini sebagai tanda membantah keputusan merujuk Wan Saiful Wan Jan ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen. Ia bagaimanapun menjadi tumpuan dengan cara tersendiri kerana langkah protes itu berlangsung hanya kurang seminit sebelum yang dipertua menangguhkan sidang untuk rehat. Sebelum itu, Dewan Rakyat meluluskan usul untuk merujuk Wan Saiful kepada jawatan kuasa berkenaan berhubung dakwaan yang dibuatnya pada hujung Februari lalu. Pada ketika itu, Wan Saiful mendakwa dia ditawarkan habuan bernilai RM2 juta jika bersetuju mempunyai sokongan kepada Perdana Menteri. Okey. Bekas Ketua Pendangan Bersatu juga mendakwa di Dewan Rakyat kes rasuahan yang sedang dibicarakan boleh digugurkan jika berpaling tadah. So kenapa dia confident sangat, dan saya nyatakan dalam live saya, saya tahu di mana pertemuan itu berlaku, saya tahu perbincangan dia bagaimana, saya tahu apa terma-terma, dan saya tahu kenapa dibatalkan. Cuma saya tak nak cakap lah kan, saya kata kalau nak minum kopi saya boleh cerita kenapa, tetapi dalam live ni saya malah nak cerita. Namun begitu, Wan Saiful Wan Jan hari ini mendedahkan WhatsApp perbincangan mereka. Baik, kita dengar video tersebut.
apa yang berlaku tadi saya amat kesal dengan apa yang berlaku. Niat saya kalau sekiranya terpaksa berbahas sekalipun, maka saya bersedia untuk berbahas. Tapi of course pegangan kita ialah usul yang dibawa oleh kerajaan dan usul yang defektif yang sepatutnya tidak dibahaskan langsung. Pagi ini sepatutnya saya berada di mahkamah. Malahan peguam saya memang ada di mahkamah pagi tadi. Sebab hari ini adalah hari tadi. Ini contoh satu mesej bertulis yang dihantar. Dihantar kepada saya, ada draft statement di situ, bawah kata salam Datuk Wan Saiful Wan Jan. Depa minta statement Datuk Wan Saiful yang lebih kurang macam ni, lebih kurang ni. Kalau boleh pagi ini, pagi 28 Februari. Jadi draft statement pun ada. Ini bukti bahawa kacau ganggu itu benar-benar berlaku. Okey. Wan Saiful Wan Jan dedahkan WhatsApp. Oh, habislah Anwar Ibrahim. Wan Saiful dedah gambar pertemuan perbualan WhatsApp. Ahli Parlimen Tasik Gelugur Datuk Wan Saiful Wan Jan tampil memberdedahkan gambar didakwa membabitkan ejen atau orang tengah bagi menyatakan sokongan kepada kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pendedahan itu dibuat susulan kegagalan membuat penjelasan terhadap usul untuk membawanya ke jawatan kuasa khas. Baik. Cerita macam inilah tuan-tuan. Yang pertama sekali, dia kata saya terima WhatsApp. Saya pun terima WhatsApp. Saya pun terima WhatsApp. Jadi, apa isu dia? Jadi WhatsApp ini menunjukkan memang Anwar Ibrahim nak minta supaya saya sokong beliau lah. WhatsApp tu Anwar Ibrahim bagi ke? Ataupun ada orang lain yang dikatakan, so orang lain lah, orang tu kata dia ejen kepada Anwar Ibrahim. Orang itu kata, kamu boleh buktikan ke? Soalan saya kedua, Wan Saiful Wan Jan kena jawab. Kenapa kalau betullah peristiwa itu berlaku, dia tolak? Kenapa dia tolak ataupun tidak berlaku transaksi tersebut? Kenapa? Sebab saya tahu kenapa. Saya tahu kenapa. Saya harap Wan Saiful Wan Jan dedahkan kenapa dia tidak ataupun transaksi ataupun benda itu tidak berlaku. Adakah kerana dia tolak kerana prinsip? Ataupun sebenarnya dia ada datang tetapi sesuatu berlaku menyebabkan dia terpaksa transaksi itu tidak berlaku. So betul lah Is, maknanya bahawa memang ada wakil Anwar Ibrahim berjumpa dengan Wan Saiful Wan Jan. Saya kata perjumpaan itu ada, tetapi saya tak kata dia adalah wakil Anwar Ibrahim. Tapi dia menyatakan bahawa Anwar kena sokong PMX. Mungkin dia wakil Bukit Gantang, mungkin dia wakil Gua Musang, mungkin dia wakil apa orang kata daripada geng-geng yang anti kepada PAS atau Bersatu. Mungkin siapa kata dia wakil kepada Perdana Menteri. It can be anyone. So it's your, the burden is on you, the onus is on you. Beban adalah kepada anda untuk membuktikan bahawa orang wakil ejen tersebut adalah daripada Perdana Menteri. Hanya kerana anda tunjuk WhatsApp, tengok WhatsApp ni ada, WhatsApp ni menyatakan sekian. WhatsApp itu daripada Perdana Menteri ke WhatsApp itu daripada orang yang dikatakan ejen Perdana Menteri? Baru 2-3 hari lepas saya dapat satu WhatsApp tuan-tuan eh. Tiba-tiba dia kata, saudara, lama orang ni tak WhatsApp saya, tiba-tiba WhatsApp. Saya minta tolonglah. Tolong apa? Saya kereta sekarang ni tengah tersadai, saya perlukan 1,500, boleh tolong back in tak? Nama betul, nombor telefon betul, muka betul. So kalau saya bank in, kemudian rupanya saya dah kena tipu, boleh tak saya saman orang yang muka dalam WhatsApp tu? Boleh ke tak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab itu scammer is. Exactly, itu scammer. Entah mungkin Wan Saiful Wan Jan ni dia kena scam. Kan Wan Saiful Wan Jan kena trap mungkin. Tetapi bila dia bawa usul tersebut ke dalam parlimen, seolah-olah Perdana Menteri lah yang orang kata apa, menawarkan perkara tersebut. Itu satu tuduhan jahat. Dan itulah yang dibawa ke jawatan kuasa parlimen. Saya ada WhatsApp. Ya, saya pun ada WhatsApp. Jadi, what's your point? Ke undang-undang ni tuan-tuan, very precise. Law is very precise. When law talks about an accusation, bila undang-undang menuduh sesuatu, dia menuduh dalam kapasiti dan dalam apa orang kata dalam bentuk yang very specific.
Dan mesti pelaku itu dia bukan cakap dengar, dia dipanggil hearsay. Atau mungkin saya ambil contoh Lim Guan Eng punya case lah. Zenith punya owner kata ada orang datang jumpa dia minta 2 ke 3 juta ke untuk diberikan kepada Lim Guan Eng dan Datuk Seri Najib Tun Razak. So dia bagilah kat orang tu. Soalan dia adalah adakah benar orang itu wakil daripada Najib dan juga Lim Guan Eng, atau orang itu hanya skamer just because dia bagi duit katanya datang daripada orang, wakil daripada Najib dan juga Lim Guan Eng. Adakah benar Najib dan Lim Guan Eng terima duit? That's not how you make, how you prove your case. Macam mana kita nak buktikan case? Bukan cara macam tu. You kena buktikan lah yang Najib dan juga Lim Guan Eng terima duit tu, bukan hanya kerana orang tu cakap. Bukan hanya kerana orang tu cakap, oh therefore orang lain bersalah. Kalau macam itu tuan-tuan, habis lah kita. Tuan-tuan tiba-tiba ada orang datang, saya nak bagi tahu ni kak, bini kita datang kat bini kita. Kenapa? Sebenarnya saya dah mengandungkan anak suami akak. Apa? Terus bini pun mengamuk, pergi pergi hentak dia punya laki minta cerai. Lepas tu laki dia kata, kau nak minta cerai? Kenapa? Ni awak ni dah mengandung anak perempuan ni. Perempuan ni pun saya tak kenal. Dia kata dia kenal awak. Hanya kerana dia kata dia kenal saya, belum tentu bermakna saya bersalah dalam hal ini. Tuduh sama orang boleh tuduh. Boleh tak kita buat DNA bila anak tu lahir nanti? Kita buat DNA matching, kita buat DNA test. Kita nak tentukan. Oh, janganlah marah dulu. Emosi. Itu contoh. Itu kan contoh. Sekian daripada saya. Terima kasih kerana terus menonton. Terima kasih dengan bersama dengan saya. Terima kasih yang tetap love. Terima kasih yang share. Terima kasih yang bagi love. I love you. Sekian, selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting, lawan tetap lawan. Assalamualaikum.